Pelakon kelahiran Malaysia Tan Sri Michael Yeoh meluangkan masa sempena cuti perayaan Krismas dengan mengerah tenaga melakukan kerja pembersihan pasca banjir di Taman Sri Muda, Shah Alam hari Sebelum ini. Sebelum itu, jika anda masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga tombol loceng supaya anda tidak terlepas dari video-video menarik selepas ini. Menurut laporan Astro Awani, pelakon yang menempa nama di Hollywood itu turut hadir bersama jutawan terkenal tanah air Tan Sri Vincent Tan di Sekolah Kebangsaan Taman Sri Muda 2. Difahamkan, mereka berdua bertindak bersama pasukan 502 askar wataniah di bawah Division ke-4 Infanteri Malaysia, Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA dan Yayasan Taiwan Buddhist Zuchi Malaysia. Ini semangat Krismas yang sebenar. Terima kasih kepada semua. Saya amat terharu melihat orang ramai yang bersama di sini tidak kira agama, bangsa atau warga negara yang turun membantu mangsa banjir, kata pelakon berusia 59 tahun itu. Selain memiliki personaliti menawan dan berwajah awet muda, kehebatan beliau di dunia perfilman antarabangsa tidak perlu dipersoalkan lagi selepas tampil dalam beberapa filem popular. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.